Okey, hari ini Syahadat Qadir akan bercerita tentang kes uh, jenayah uh, Reunion. Uh, ini uh, kita syok je sebab hmm. dia adalah kes zaman kini. Yeah. Uh, di mana kalau kita cerita Mona Fandi, Mak Komando. Mungkin dah dulu-dulu uh, dulu kan. Dulu. Tak, tak dekat di hati. Ya, mereka Aha. bukan zaman hipster. Yeah. Bila hmm. datang media sosial ni, Reunion ni real, yeah. adalah satu culture lah. Sebab Betul. orang dah jumpa balik dalam hmm. Facebook, jumpa yeah. balik dalam media sosial. Whatsapp, eh. apa semua WhatsApp. Kan. Buat eh, jumpa balik. Uh, apa tu Bash SPM lah Bash uh, PMR lah Bash PSR lah Betul uh, hmm. Macam-macam lah Dan selalunya Reunion ni orang kaitkan kembali Dengan Bertemu kekasih oh. lama uh, <laughs> Cinta monyet uh, Dulu cinta monyet Sebab ya? uh. tu bila dia jumpa balik <laughs> Cinta itu mekar kembali uh, Tetapi, Cinta memekar di hati ketika uh. dia telah berada ha. Uh sebagai suami orang atau lah. Oh, ya betul. Itu yang jadi. Saya difahamkan abang pun tak suka reunion-reunion ni. Ah, ha, saya tak pernah hadir. Oh, <laughs> <tak laughs> ini kalau Haji <laughs> kata nak buat reunion ini, ramai <laughs> ni ramai ni orang-orang sekolah <laughs> kat Kedah pun <laughs> semua nak jumpa ni. Ha. Tapi dah lah. Agak-agak <laughs> sebelum kita nak pergi jawalah. lah. Ha. Agak-agak kenapa kalau apa -apa reunion, reunion, abang pengelak daripada ha. majlis-majlis reunion so-called reunion ni bang. Ah. Sebab saya ada banyak pengalaman hmm. ah. Ha pengalaman saya saya tak blame lah orang lain ah, lah ya. Ah. banyak orang datang untuk bagi tahu dekat orang lain kata dulu saya siapa dan sekarang saya siapa. Oh, oh jadi penatlah dia. Dulu I'm nobody. Ah ha, sekarang Now, I'm, I'm somebody. somebody. Jadi ah. reunion banyak orang pergi nak bagi tahu a uh, pertama show off kereta <laughs> tu standard. Show off pacakar. Hmm. bagi-bagikan. Hmm. Ah ha, jadi benda-benda tu untuk seorang yang uh, macam saya yang uh, sangat uh, orang kata apa sangat apa ni Introvert? Introvert? Saya ada low self-esteem lah. Masya hmm. Allah saya tak mencapai apa-apa kan. Ha. Ha. Datang dia ni CEO syarikat bekalan batu. Ya. CEO lori tanah. Ya. Jadi ha. kita tak ada apa-apa. Tak ada apa, -apa. kita ha. kosong. Sama apa? Ya, betul. Saya bila buat reunion ni, saya fikir 10 kali. Betul. Pertama, kereta kita bukan buatan Jerman. Ya. Hoho. <laughs> kan. Kita nak parking tu pun, aduh. Okay. Ha, Itu satu. Yang nombor dua, Ah ha, betul macam macam kat tadi terutama yang dulu masa sekolah tu dia orang macam lekeh. Ha. Dia orang macam nak prove something. Nak ha, prove. Ha dulu yeah. hang selalu buli aku. Yeah. Ha, lah ni yang mau tengok kan ha. Yeah. tu so, kan. Jadi banyaklah benda-benda bang yeah. kan. Saya takkan pergi tapi saya selalu lah hmm. ada kawan-kawan hmm. saya daripada yang reunion tapi masa sekolah rendah eh hmm. mereka adalah kawan-kawan baik saya. Ha. Saya akan ambil kesempatan untuk taja t-shirt. Ha. kita kita hanggat kawan geng lama yeah. kita dia. Cuma kita lagi sebagai seorang introvert kita tak tak begitu selesa berada di tempat yang ramai. Tapi dalam jumlah kecil apa salahnya nah, kan eh, eh nak jumpa sekali-sekala kedai um, mamak kan eh. Saya sponsorlah t-shirt. Hmm. tu kalau dia orang kata beli meja ha. saya kata uh, Z, abang ambil lah satu meja. Lepas tu belanja lah kawan-kawan kita yang rasanya 150 berat. Hmm. Ha, jadi, hubungan seratus rahim saya jaga. Tak semestinya dunia. Ha, dunia. Ha. Tapi saya beritahu lah kepada kawan-kawan. Jadi, baik tu kata saya ada faktor tidak boleh berada di tempat ramai kerana yeah. saya mudah mengalami uh, gemuruh. Ah wow. uh, senang Sebenarnya lah, wow. yang kita alami adalah bila kawan kita angkat kepak wow. kita tak dia kita nak tampar wow. <laughs> ha, kan. <laughs> <laughs> macam saya pun ada problem juga <laughs> bang wartawan ni. Hmm. Ah ni Allah pecah rahsia pula. Hmm. Saya kalau bila, bila reunion bang Kawan-kawan ni duduk nak tanya kes tu rumah ingat. kamu Kita nak pergi berehat. Kita nak cerita zaman sekolah. Dulu hang pasal hang <tentuk> lari pengangkat masuk kedai Lah. Depa dok tanya ni siapa bunuh ni ya, kan. Aduh betul -betul. saya Dan saya senyum lah. Saya tak baca lah. <tentuk> kan? nah. Wartawan pun susah. Betul. Ha, sebab dia, orang ingat. Dia orang ingat kita tahu semua. Tahu semua. Saya wartawan jenayah. Macam Haji pula banyak buat dokumentari apa semua. Ada segmen-segmen yang kita tak tercover Betul. Jadi takkanlah kita semua kita tahu oh, mengbohong sangatlah. Orang tanya, Buhung? Kalau orang tanya Mona Fandi kat saya kan. Ah. kan saya ah. hanya boleh sebut satu ah. je. Kalau orang tanya saya Mona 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 Fandi ah. kan. Ah. Saya boleh sebut satu, dia tu dulu punya ni. Ah. Ah. Sebab kes ni saya memang tak follow langsung betul real. lah ah, okay. Tambahlah kes yang hari ni Syarif Abdul Kadir akan hmm. bercerita mengenai pembunuhan selepas reunion. Okey, hmm. hmm. kes ni saya zero. Saya yeah. tak tahu langsung real Uh, profil dia pun saya tak tahu. Karena yeah. uh, kerana malah saya akan menjadi pendengar yang tekunlah sebab oh. saya zero knowledge. Oh, Ril, ha. apa yang berlaku dalam tajuk akhbar baru tahu hmm. pembunuhan yeah. selepas reunion. Kes pembunuhan ni mungkin dia tak sefamous Mona Fendi ke ataupun orang kata Kenny Ong ke apa ke, tetapi ia tetap satu kejadian yang tragis yang secara peribadi bang saya sampai sekarang terkesanlah dengan kes hmm. ini dan saya rasa kalau orang di luar sana mungkin ada yang tahu mungkin yang belum tahu kalau selepas dengar kisah ini anda akan menjadi sat, sangat sangat orang kata apa, sedihlah dengan apa yang berlaku segalanya bermula pada Mac kita Mac 2007 hmm ha tahun 2007 Uh, seorang pelajar kolej universiti Islam antarabangsa di Gombak sana. Okay. Nama dia Juliana Muhammad Fuzi. Juliana. Muhammad. Uh, Juliana Muhammad Fuzi. Kecil mulik orang dia, bertudung, umur baru dalam sekitar 20-an. Dia baru sambut birthday. Baru sambut birthday uh, dengan family dia di Batang Kali kalau tak silap saya. Jadi, lepas sambut birthday tu, mak bapak dia hantarlah dia balik ke rumah sewa dia orang dekat Gombak. Dia masih pelajar? Dia masih pelajar. Uh, penuntut diploma pengurusan perniagaan. Hmm. Hmm. Bila dia balik daripada kampung dia tu, dia bawa sekali kek secret resepi ni. Secret, secret indulgence ke apa lah. Ya. Ha, sebab, bila dah sambut dengan family, hmm. dia plan nak sambut pula dengan kawan-kawan Uh, satu rumah sewa dia tu. Hmm. Semua student-student lah. Uh, aduh, dihil sikit bang. Hmm. <laughs> uh, bila dia nak sambut tu, kawan-kawan ni excited lah. Okey, kita nak potong kek. Kita nak potong kek. Sekejap eh. Mungkin ada suara, ada ganggu sikit eh. Sekejap eh. Saya pindah ke sebelah sini pula. Alright. Test mic. Okey eh. Saya ulang balik eh. Uh, pada sekitar tahun 2007, ada seorang pelajar nama dia Nur Juliana Muhammad Fuzi, penuntut jurusan diploma pengurusan perniagaan daripada Kolej Universiti Antarabangsa Malaysia, Islam Antarabangsa Malaysia, di Gombak, umur 20-an, 20 lah. Dia baru menyambut hari jadi dengan keluarga dia di Batang Kali. Kemudian lepas sambut bersedih dengan family dia, dia bercadang nak potong kek dengan kawan-kawan serumah dia. Di Gombak tu. Jadi, uh, dia pun bawa lah kek. Kek tu saya ingat lagi. Kek secret recipe. Secret indulgence. Uh, kek tu, nama kek tu eh. Nak sambut. Jadi, kawan-kawan ni tunggulah. Excited nak sambut apa semua. Tunggu-tunggu. Uh, dia tak potong kek tu. Tunggu-tunggu. Dia tak potong kek tu. Jadi, kawan-kawan pergilah. Pasang malam apa semua. Balik. Kawan-kawan tanyalah. Bila yang you nak potong kek ni. Jadi dia ni dia kata uh, nak potong lah tapi time ni kan hempur semua duk tengok TV. Ya. Ha, hmm. Dalam pukul 8 macam tu lah. Korang kan duk tengok TV time ni tunggulah bagi dah, dah habis tengok TV. Apa. Ini diceritakan oleh kawan dia lah dalam dalam Facebook apa semualah Ini zaman-zaman tu lah eh. Okey, Lepas tu dia kata macam ni lah sebenarnya uh, aku ni nak keluar sekejap nak jumpa kawan nama Noliana. Ha. Lepas tu kawan dia tanyalah siapa dia ni. Rupa-rupanya sebulan sebelum tu ada satu majlis uh, reunion. Ha ni yang kata reunion ni. Uh, okay. Ha reunion tak silap sekolah rendah. Uh. Jadi jumpa balik. Jumpa okay. balik reunion apa semua masa tu bertukar-tukarlah nombor telefon kau, nombor telefon aku apa semua. Jadi pada malam yang dikatakan itu Nuliana ni sudah telefon hmm. uh, Juliana Ju, jom kita keluar makan Jadi Plan tu maknanya Ju kata tak apalah ah, Bagi aku keluar dulu makan Nanti balik kita potong kek lah Juliana ha. kata Aku nak keluar makan dengan Nuliana Nuliana Lepas ni aku balik ha. kek Kita ni potong. potong kek lah Kawan-kawan tanyalah Hang kenal mana Juliana Apa tu? Nur Liana ni Nur Liana ni dia kata Bulan lepas kami buat reunion Jumpa balik lah kawan-kawan Okay Kemudian dia pun sedang bersiap lah Bersiap-siap-siap bersiap. Jadi plan asal tu Nak tunggu Nur Liana ni datang ke rumah dia lah Tiba-tiba uh, Nur Liana ni sudah whatsapp Message lah Message kata Eh aku datang dengan boyfriend aku Nak ambil kau Pergi makan Okay Ah jadi Ju ni kita panggil Julah eh. Hmm. Ju rasa aduh dia datang dengan boyfriend pula. Hmm. Ah ingat tu datang seorang. Jadi rumah dia orang semua Nak dara semua duduk rumah takkanlah nak naik atas. Hmm. So Ju begitu tak apalah macam ni uh, aku tunggu kat 7E kat bawah tu. Hmm. Ah kau datanglah. Kat kawasan rumah kami ni ada satu 7E aku uh, tunggu kat situ. Jadi dia pun salamlah dengan kawan-kawan dia pun semua. Cuma kawan-kawan dia pesan jangan balik lambat sebab esok kita ada exam. Hmm. Ha, kita ada exam. Maksudnya main lambat je kata eh tak. Dan Ju ni memang bukan jenis orang budak macam tu. Hmm. Ju ni bang antara pelajar yang cemerlang. Hmm. Pelajar yang cemerlang ha, uh, dan bukanlah jenis yang ayat A ke keluar malam ke apa ke apa ke. Kawan-kawan uh, boyfriend pun Mungkin ada tapi kawan-kawan dia pun tak tahu. Maknanya dia bukan jenis pincul lah. Kan? Dia jenis budak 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 bagus lah, budak baik. Ya? Eh? Jadi dia pun keluar lah. Dia pun keluar sebab nak tunggu Noliana dengan power dia ni. Nak ambil dia orang di uh, 7E. Okey, itu satu cerita. Pukul 10 malam tak balik-balik. Jun. Pukul 11 malam tak balik-balik Pukul 2 pagi pun tak balik. Pukul 3 pagi pun tak balik. Eh, dia nak exam ni. Bila nak exam kan, nak kena ada metrik Card apa semua. Hmm. Card Kad semua ada kat sini. Jadi, kawan-kawan dia dah mula rasa, Ish, apa jadi? Apa dah jadi ni? Jadi, dia orang pun hubungilah. Hubungi keluarga Ju ni. Dan bagi yang Ju ni keluar dan tak balik-balik. Jadi, keluarga pun buatlah report polis. Di IPD sentuh tak silap saya. Ha, macam itulah. Ha, habislah satu bab. Pada pukul satu setengah tengah hari keesokan harinya, buletin tengah hari TV3. Hmm. Ha, jadi semua ni, kawan-kawan uh, ni dah rasa tak sedap hati dah. Tak mungkin pas mana Juliana ni pergi ni. Dia tak pernah jadi macam ni. Dia kebetulan nak exam apa semua. Jadi ketika dia orang duduk di depan TV tu, pukul satu setengah tengah hari, buletin tengah hari TV3 melaporkan. Hmm. Polis menemui satu mayat wanita di Wisma Indah, Jalan Pudu. Wisma Indah, Jalan Pudu. Haa. Wisma Indah, Jalan Pudu ni bang, sampai sekarang pun. Kalau dulu ni, dia banyak hotel-hotel murah, hotel-hotel bajet. Hmm. Di situ banyak kes pelacuran, sendalan oh, oh, apa semua. Kawasan hitam lah ni. Kawasan hitam lah. Kawasan hitam lah. Bangunan sebelah lah kalau kita pergi pasar road tu ada Pesachia Minyak Petronas Sekarang dah tak ada kot Sebelah tu yang bangunan Wisma Indah okay. tu Di ah, situ memang lah malam-malam ada pub lah apa semua okay. Jadi mayat dia, mayat so, wanita tersebut ditemui di situ Kawan-kawan dia dah mula eh Tapi ah, dah mula rasa tak sedap hati kan eh? dan mereka tahu itu Julian? Eh, tak tahu lagi. Mula. Masa itu, identiti sebut tak tahu okay. lagi. Ah, dia rasa, oh, mungkin. Eh, satu, siapa ni? Eh? Oh yang yang lagi dia orang rasa tak mungkin sebab mayat tu dijumpai di hotel murah. Okey. Juliana ni jangan kata hotel murah. Tu pergi hotel pun tak pernah lah istilah dia kan nak keluar gua. Bukan, kan. Bukan kehidupan dia. Bukan kehidupan malam dia apa semua kan. Eh? Tapi hati dia orang ni dah duk, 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 duk. tak lama selepas tu Mak Ju telefon salah seorang Uh, kawan dia kat rumah, kawan bilik dia. Ha, lebih kurang macam nilah. Nak uh, ingat tak masa Ju keluar daripada rumah tu pakai baju apa? Hmm. Ha. So kawan dia kata ingat mak cik, ingat macam baju tu ada tertulis macam Great Wall of China macam tu lah lebih kurang hmm. kan eh. Um, mak, uh, mak cik on the way ke SUKM nak buat pengecaman. SUKM cerah sebab uh, polis menghubungi keluarga, uh, mungkin mereka dah jumpa IC ke apa ke, tapi masa berita keluar belum lagi, polis belum bagi tahu lagi ni siapa nama mangsa apa semua ni tapi mungkin polis nak rahsiakan dulu, jadi polis dapat hubungi uh, mak dia ni pergi ke SUKM uh, dan tak lama selepas itu, sekumpulan polis datang untuk ambil salah seorang daripada rakan serumah ni, untuk pergi juga ke HUKM hmm. untuk mengenal pasti uh, mangsa yang ditemui di hotel tu. Jadi menurut kawan dia ni bila pergi bila tengok tu memang dah tak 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 rupa orang lah. sebab mayat tu mungkin dah lama dah postmortem dia jadi bengkak lah kan eh. Hmm. Uh, lepas tu sebab nak buat postmortem jadi doktor terpaksa lah membotakkan Kepala mangsa. Hmm. Kan? Jadi maknanya kalau sekali tengok tu macam bukan. Hmm. Tetapi jauh di sudut hati mak dia, kawan dia kata memang memang inilah Juliana. Dan lebih lebih tepat lagi jam tangan hmm yang dipakai mangsa memang sah itulah Juliana Muhammad Fuzi yang keluar daripada rumah tak balik-balik. Ah -balik. ha, itulah cerita permulaan dia bang. Macam mana Uh, daripada seorang gadis yang nak ambil exam ni apa semua tiba-tiba ditemui di sebuah hotel murah di Jalan Punggung hmm. hmm. uh, apa connection uh, daripada dua kawan hmm. uh, daripada kawan dia Nur Liana hmm. dan teman lelaki hmm. uh, ini yang terakhirlah yeah. uh, dari segi global yeah. yang melihatnya kali terakhir kawan serumah hmm. kemudian mayat ditemui yeah. yang mengesahkan ibunya yang mengesah kawan serumah. Ya, betul. Apa sin uh, ha. dalam hubungan Juliana, Norliana dan teman lelaki Norliana? Okey. Uh, siasat punya siasat. Uh, polis mengesan, cuba mengesan nombor telefon. Se nombor try call nombor telefon uh, mangsa dan siasat punya siasat dah hubungi syarikat telekomunikasi apa semua membawa kepada penangkapan pertama. Antara penangkapan awal lah hmm. iaitu seorang lelaki uh, yang memiliki sebuah telefon Ericsson. Hmm nama okay. tu ya, Sony Ericsson. Sony Ericsson. Uh, apabila di SIM card apa semua ia adalah milik mangsa Oh, Okey. Ah. Telefon Juliana hilang. Yes, hilang. Hmm. Jadi bila polis siasat, sekarang ni bang kes jenayah banyak so sebab telefon je. Yeah. <laughs> Dan ini adalah salah satunya lah. Uh, polis cuba call ke apa ke, ini membawa kepada uh, mungkin dia orang dah narrow down apa semua, dapatlah. Bila call, tengok ah. dia punya radar yeah. orang tu berada di mana, call lagi cek cek check dengan menggunakan setelat telekom. Ya. Yeah sah di Adalah mana kod sistem mana. yang boleh guna tu dapatlah antara tangkapan awal seorang lelaki bila ditanya lelaki itu mengatakan dia membeli nombor telefon itu dan telefon itu daripada seseorang hmm ah okey habis kemudian um, di hotel pula ceritanya uh, seorang macam receptionist lah hmm. Dia kata uh, sepatutnya uh, ada tiga uh, tiga orang ini dia sewa satu bilik eh, dan sepatutnya dia orang check out. Okey. Ha, uh, tapi tak check out check out. Okey. Ha, uh, jadi dia pun pergi uh, ke bilik tersebut buka uh, tertutup terkunci. Jadi dia pun ambil spare ke apa buka lah dengan kawan dia pun buka nampak seorang gadis yang tertiarap macam itulah. Terlunjurlah kaki dia dah terlunjur. Jadi bila tengok uh, keadaan gadis tersebut, tangannya terikat di belakang. Yes. Dengan menggunakan kabel tie. Kabel tie yang halus tu. Yang macam yeah. Maidin ni. Oh, yeah. tu, lah, ha. yeah. Itu tangan. Dan di lehernya pun dijerut dengan kabel tie. Ah. Kemudian ada seorang saksi lagi nampak dia kata ada satu pasangan tergesa-gesa turun daripada bilik hotel dengan membawa beg pakaian. Hmm. Dan apabila polis siasat rupa-rupanya yang dalam bilik hotel tu tuala hilang, cadar hilang sarung bantal hilang. Maknanya pembunuh tu untuk menghilangkan bukti tu dia ambil semua kain-kain di dalam uh, bilik itu hmm. dia masukkan dalam beg. Dia bawa turun. Maknanya dah ada saksi yang tengok pasangan tu bawa wow. ha, beg. Ah dan kejayaan paling besar itulah bila dapat je handphone tu, hmm. bila dapat trace dia tu mengaku saya membeli handphone daripada seorang membawa kepada penangkapan seorang wanita bernama Noliana lah. Ha, saya nama panjang. Saya tak payah sebut lah. Kita anggap Noliana lah eh. Hmm. Dan juga seorang lelaki yang bernama Kamarul. Noliana dan Kamarul. Noliana dan Kamarun. Ni Kamaru. baliklah balik pada link tadi tu. Yes. Dong. Okay. Dan bila cek pula dengan daftar masuk hotel semua, tegi lah. Hmm. Kan nak masuk kita bagi IC je pun okay. semua. Okay. Ha, Telly lah. Berarti... Uh bukti forensik yeah. walaupun tak ada tapi hmm. evidence exhibit pun ada. Yeah, mana Ya, nama mendaftar bilik yeah. adalah nama penama. Yeah. Kemudian orang yang membeli telefon dia membeli hmm. juga pada penama. Ya. Yeah. Lepas tu apabila Deni bagi tahu housemate dia hmm. dia akan keluar dengan penama. Ya. Okey. Ya. Jadi Setiap. dah dapat dah, dapat dah. keluar dari situ tangkaplah seorang wanita yang usia pun lebih kurang je. Nah sebab dia ah, orang kawan. Kawan, kawan daripada, daripada reunion sekolah kan eh? Allah dan lelaki ini so, di uh, seorang uh, pekerja Astro. Hmm. Ha, tapi tak tahulah sama ada dia buat marketing ke pasang telai Astro ke apa tak taulah. Ah ha, dia dia kerja di situ. Jadi tangkaplah, tangkap dua orang ni lalu dibawalah ke balai polis. Bila disoal siasat akhirnya mereka mengaku bahawa merekalah yang membunuh mangsa. Bukan saja membunuh mangsa tetapi juga merogol mangsa. Hmm. Maksudnya hmm uh, lelaki tadi nama apa? Kamarul. Kamarul yeah. dengan uh, Norliana. Ya. Yeah. Pakat untuk bawa hmm. memang dah plan nak rogol. Bukan. Ah ini cerita lagi menarik. Hmm. Ah ini cerita dia sekarang kita masuk ke mahkamah. Okey. Ah, jadi dah dapatlah polis dah dapat bahan bukti apa semua mensabitkan bahawa tersangka suspek lah hmm. adalah Nuliana dan juga Kamarul. Ah, uh, pergilah. Jadi dia mengaku di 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 di, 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 di balai lepas soal siasat mengaku lah semua. Hmm. Tapi biasalah bila dibawa ke mahkamah hukum kantor orang 3302. Hmm. Memang tak akan mengaku lah. Memang mahkamah pun tak terima kalau dia buat pengakuan salah pun. Tuan-tuan seperti mana yang saya pernah sebut sebelum ini, kes 302 iaitu membunuh dengan niat yang membawa kepada hukuman mati, kes 39B akta dadah berbahaya yang membawa kepada hukuman mati dan apa juga kes termasuk kes di bawah akta keselamatan dalam negeri yang membawa kepada hukuman mati, mahkamah tidak akan Uh, menerima pengakuan bersalah Sebaliknya Mahkamah akan meminta Suspek Ataupun OKT Supaya melantik peguam oh, Orang kena ah, tuduh Mesti yes. ada peguam Mesti ada peguam Mengaku pun Fight dulu di mahkamah yeah. Sebab mahkamah Tidak akan sewenang-wenangnya Menerima pengakuan bersalah Sebab ini Membawa kepada Hukuman mati Macam saya pernah sebut lah Mahkamah perlukan Orang kata Beyond reasonable doubt kelamp, melamp, uh, Melampaui Keraguan munasabah Mahkamah tidak akan Simply terima tu Jadi um, yang si Nuliana ni ambil ketika itu mendiang kapal si hmm. yang seorang lagi saya tak ingat siapa nama lah okay, fine ketika di dalam mahkamah aa, ini yang pendakwa raya bentangkan hujah ok hujahnya pada malam tersebut aa, suspek pertama OKT pertama iaitu Nuliana memberitahu kepada mangsa bawa mula-mula dia bawa lah dia bawa dia orang dia bawa mangsa ni pergi ke bukit bintang naik kereta kerisa tak siap saya kerisa warna merah kemudian suspek uh, pertama ni Nuliana ni bagi tahu pada mangsa pada Ju ni arwah Ju ni Ju kita balik hotel sekejap aku tertinggal wallet oh. ah ha, jadi lucu ya yeah. Jadi patahlah balik daripada pusing-pusing Bukit Bintang tu patahlah balik ke sebuah hotel di Wisma in apa tu? Indah itu. Ha. Jadi bila ini in, uh, bila dia naik ke atas uh, a mula-mula hanya dua orang saja. Ju dengan Nuliana saja. Okey. Of course kalau uh, si Kamarun nak naik mesti Ju tak nak lelaki. Uh, betul. Kan? Jadi dua orang pun naik ke atas. Dan ketika inilah Kamarul mengikut daripada belakang Terus tarik pintu Dan terus mencekik mangsa Oh dah plan eh? Yes Terus cekik mangsa uh, Dan menumbuk mangsa Meminta nombor pin Sebelum tu meminta nombor pin Oh niat mula memupak ha. lah, ha. lah tu Memang nak samul lah tu Nombor pin apa semua Kemudian uh, Suspek kedua ni Kamarul ni meminta suspek pertama pergi ke lobi bawah untuk sambung extend satu hari lagi hotel ha dia tumbuk yes yeah, dia ambil number pin apa semua okey dapat berarti apa ha. ni juliana belum lagi mati belum lagi hmm. Hmm. kemudian dia kata kau pergi kau pergi bawah kita tambah satu malam lagi jadi juliana ni pun turun ke bawah pergi ke kaunter untuk tambah extend lagi satu hari lepas dia dah buat pembayaran RM50 je, bang Hmm, dia hotel ah, Hmm. Dia naik ke atas, dia nampak a uh, Kamarul. Kamarul sedang merogol. Oh. Kawan dia ni. Ha, ah, Kamarul. sedang merogol. Uh, jadi ketika itu dia kata dia tergamam. Ah, oh, um, friend aku. Ah, uh, kita plan nak rompak. Kita plan nak ni apa pula sampai ke oh, serius ni. Lah. Ha, ah, kan eh? Jadi, dia tergamam dia kata masa itu dia dalam keadaan ketakutan. Jadi, dalam keadaan itu, uh, suspek kedua ni, Kamarul ni, telah mengikat, menjerut pula leher Ju dengan menggunakan kabel tight. Mula-mula dia ikat dengan tangan, kemudian dia jerut. Selepas dia, dia dah robol? Yes. Rogol. Uh. Kemudian, uh, suspek uh, Kamarul meminta pembunuh Al Nuliana ni Kita bungkus semua ni Macam yang Fakta yang polis ah, lah ah, Scene tu Barang-barang yang bekas Tapak ah, tu okay, okay. Bungkus dalam beg Kita buat lagi lah Dia orang-orang lagi Dia orang pergi ke Brickfield hmm. Check in pula Dia kat satu hotel Okay itu keterangan Daripada pendakwa raya Baik Sekarang Bukti forensik pula hmm. ah, Kita pergi ke Bukti forensik Apabila uh, Bedah siasat dibuat Ke atas mangsa Didapati dia mati disebabkan jerutan itulah. Tetapi doktor yang membedah mayat mangsa merasakan perbuatan ini tidak mungkin dilakukan oleh seorang. Hmm. Dia mesti dilakukan oleh dua orang. Okay. Kerana pertama doktor tu kata, mana mungkin uh, orang itu boleh me menjerut leher dan menjerut tangan dalam masa yang sama. Hmm. At the same time Hmm. There must be somebody else yang tolong. Hmm. Ah itu yang menguatkan lagi uh, bukti pendakwa raya. Okey, okey. Ah uh, maknanya ada dua orang terlibat dalam ni. Bererti keterangan ah. awal Juliana Juliana dia off sin berulang ah, dia tak. in scene Maksudnya memang okay. dia orang terlibat daripada awal. Okay. Tak adalah istilah saya terkejut ke saya masa tu saya turun bawah ke apa tak ada. Well planned. Yes. Apabila doktor tu kata saya ingat lagi doktor tu uh, a Myanmar, nama nama pun macam pelik sikitlah eh tapi Islam dia kata tak mungkin seorang saja yang buat mesti kerja dua orang hmm. seorang tolong ikat seorang tolong Betul. tolong ni ha. dan uh, saya bab bab seksual tu saya tak nak pergi lebih jauh lah Cuba, boleh saya just, just katakan di sini bahawa memang terdapat kesan hmm. memang terdapat kesan dan jumpa air mani apa semulalah hmm. eh Uh, sebab di sini ada satu ada satu ada yang pihak mengatakan dia tak sempat rogol. Hmm. Sebab uh, kaki terikat. Hmm. Jadi kaki terikat macam mana nak buat penetration tu? Hmm. Uh, itu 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 lebih detail lah di mahkamah saya tak perlu ulas lah eh. Hmm. Tapi yang pasti memang terdapat memang uh, suspek pertama nulianya memang mengakui masa dia naik atas dia dia nampak uh, boyfriend dia tu cuba merogol Hmm dan uh, sempat memancut kain manilah. Hmm. Uh, tetapi di mahkamah jadi lain dah uh, mula versi berbaiz, berbeza Mula-mula hmm. dia kata kat polis cuba merogol. Di mahkamah dia kata boyfriend dia merogol. Masa mahkamah, tertuduh pertama dengan tertuduh kedua saling bagi menuduh-nuduh antara uh, satu sama lain. Aku kena. Uh, ah. Okay. Versi uh, tertuduh pertama tu dia kata uh, dia versi Norliana, Norliana. Bersih Nyulana dia kata macam yang sama tadilah dia kata dia turun untuk bayar aje. Kan eh? Dan bila dia naik dah mati. Okey. Ha. Dia, terselamat. Ha, dia kata dan dia dia, dia pun tak buat report polis apa-apa semua sebab dia takut. Dan terpecahlah rahsia. Apabila Nyulana mendedahkan yang si boyfriendnya ini sebenarnya pernah memukul dia. Oh, kan. Nah, ah, budak lelaki dia. ni pernah pukul dia. Kamarul ni. Kamarul ni. Kamarul ni sebenarnya sudah beristeri dah punya anak. Okey. Jadi bila dia couple dengan Noliana ni, dia selalu pukul Noliana ni. Ah ini yang keterangan Noliana. At one time, Noliana kata boyfriend dia ni pernah melarikan dia daripada rumah. Hmm, lari rumah. Jadi family cari apa semua tak ada dan Kamarul ni pernah mengugut keluarga dia untuk masukkan 20,000 ringgit kalau nak anak kau. Kamarul hmm. bawa Nurliana lari. Lari. Ha, Kamarul telefon keluarga Nurliana bayar 20,000 dah kalau jadi macam tebusan dah ni. jadi macam penculikan dah. Ah ha, penculikan. Ha. Okey, tetapi bila cross check dengan uh, dengan polis dengan keluarga uh, keluarga Nurliana Ya betul, memang betul tetapi parents dia tak buat report polis. Oh. Ha, tak buat report polis mesti dia takut anak dia oh. dicederakan. Jadi memang dia ada masukkan duit tapi dia tak buat report polis. Okey. Komplikat tok dia. Eh? Okey. Ah ini pula versi yang nombor dua ni. Versi, versi Kamarul. Kamarul. Hmm. Versi Kamarul dia kata wujud pula ada seorang ah uh, yang ketiga. Yang ketiga? Allah. Ah ha, ada seorang lelaki yang ketiga. Sebenarnya dia orang pergi berempat malam tu. Lebih kurang hmm. macam itulah. lah. So yang naik ke hotel tu bukan dia. Dia tinggal dalam kereta sebab masa tu dia kata dia bergaduh dengan Liana. Jadi dia, dia kalau boleh dia nak clash lah malam tu. Lebih kurang macam itulah. lah. Hmm. Jadi dia tak nak naik. Jadi yang naik tu uh, Nuliana dengan lelaki tersebut. Okay. Ha. ha. Kemudian uh, mengenai versi yang kata dia pukul uh, dia, dia nak colek Nuliana apa semua ni. Dia kata memang betul. Memang betul dia pernah meminta wang tebusan sebanyak rm ringgit daripada parents Nuliana. Tetapi itu benda yang direka oleh Nuliana sendiri. Oh, dia well plan. Dia orang well, well plan. nak kau, duit. Kau roll, kau buat-buat ugut aku. Yang ha. bila aku ada duit. Yes. Ah, ha, okay. ha. Nampak tak? Kerja... Oh, oh. Di bakamah hari jadi sangat complicated. Masing-masing hmm. menuduh antara satu sama lain. Oh, hmm. benda orang ha. ah. raya dah. Ha. Tengok macam main channel. Kan? Ha. kan eh? Ah, tapi fakta dia itu fakta dia memang tak dapat disangka lagi hmm. memang info handphone tu telah dijual oleh orang-orang kemudian memang hotel hotel check nampak check-in apa semua apa semua okay. cuma sekarang ni masing-masing just tuduh menuduh bukan aku yang bunuh kau yang bunuh bukan uh, bukan aku yang pegang Nuliana masa rogol tu aku naik-naik, tiba-tiba Nuliana dah kena rogol. Hmm. Ah ha, kejap dia kata ah ha, patu dia kata mula-mula dia beri keterangan sebenarnya tak rogol pun tengah tengah cuba nak rogol. Tapi kat mahkamah kata rogol pula dia macam-macam benda tu kan eh. <coughs> bicara punya bicara bang akhirnya semua yang dikatakan oleh dia orang tu mahkamah tak dapat terima. Hmm lebih kepada penafian semata-mata. Penafian tanpa bukti yang kukuh. Tanpa bukti yang kukuh. Apatah lagi cerita Kamaru wujud orang keempat. Wujud pula, ada orang lain pula apa semua ini. Ini biasa. Penafian yang tak berasa. Ini penafian yang tidak berasa dan tak dapat dibuktikan. Okey. Bicara punya bicara, akhirnya mahkamah tinggi menjatuhkan, mendapati mereka berdua bersalah dan dijatuhkan hukuman mati. Hmm. Tapi tak berakhir di situ. Hmm. Kerana pihak peguam bela mengambil keputusan untuk membuat rayuan ke mahkamah persekutuan. Hmm. Kita pun tahulah kalau kata mahkamah paling tinggi lah istilah dia kan. Hmm. Uh, so, yang diketuai oleh ketua hakim negara ketika itu semua hakim-hakim yang... Dah syak, sini. Sini-sini lah kan. Eh? Hmm. Akhirnya, mahkamah bila pertimbangkan segala bukti yang ada, mahkamah mendapati bahawa mahkamah sebelum ini... Uh, telah membuat keputusan yang adil dan saksama dan betul. Okey. Uh, tiada kekilafan. kekhilafan Tiada ya? Eh? khilaf dalam membuat keputusan Segala bukti-bukti yang ada Di sini saya ingin mengucapkan tahniah pada polis bang. Hmm. Di sini polis Saya salut lah. Uh, masa tu d IPK Kuala Lumpur lah. Kerana berjaya membawa Bukti yang sampai tak boleh Nak sangkal lah. hmm abang tahulah main dengan mendiang kapal sing bukan senang hmm. kan eh ha, kalau selagi korek ya habis-habis tetapi setiap hujah uh, peguam bela tu berjaya ditangkis dengan begitu cemerlang oleh pendakwa rayalah a hmm. uh, bahan bukti dapat uh, handphone dapat kad dapat nak mana duit keluar pun dapat a uh, call daripada mana dapat cadar-cadar tu dapat evidence yang nampak pun dapat dapat ha. semua complete section ni semua nampaklah yes. ha. okay. begitu juga uh, laporan forensik memang telilah hmm. dijerut apa semua apa semua kan eh hmm. uh, memang kalau orang kata kalau letaklah mana-mana lawyer terbilang sekalipun hmm. memang susahlah tak untuk untuk noliana dengan kamarul. kamarul ni untuk untuk apa, menafikan perbuatan mereka Ah, ini yang paling best bang. Ini insiden di mahkamah. Apabila dah habis dah semua rayuan semua dah habis apa semua, bila hakim menjatuhkan je hukuman mati bang, masa itulah ah, berlaku orang kata suasana yang sangat emosi di mahkamah. Apabila Noliana ni menjerit-jerit di mahkamah menangis meraung, memeluk ibunya. Sampai mak dia bawa makan pun dia tak nak makan. Sebab dia kata bukan dia yang bunuh. Hmm. Mak tolong mak, bukan saya yang bunuh. Macam tu lah. Memang masa tu kawan-kawan mahkamah bagi tahu wartawan mahkamah bagi tahu ih sedih betul lah suasana tu. Dia ya, seorang remaja ha, muda. Eh? Muda. Hmm. Ketika dijatuhkan hukuman mati umur Nuliana ni baru 22 tahun. Hmm. Ha. Jadi maknanya dia uh, termodal lah, antara yang termodal jatuh hukuman mati kan Eh? Merawang lah, sebab sampai kesudah dia tidak mengaku bahawa dia yang membunuh hmm. Ju ni hmm. ha, Dia kata ni kawan dia, takkan dia nak bunuh apa semua kan, takkan dia sanggup buat apa semua kan eh? Tapi yalah benda tu kena sokong dengan evidence bang Betul, kan? kata ha, semua tak cukup Tak cukup Tak mengambil kira hmm. bukti Yes. Bukan perasaan dan juga air mata. Ya, yeah. itu satu. Begitu juga suspek kedua, OKT Kamarul. Dua, Kamarul. Masa tu dia peluk anak dia, peluk bini dia apa semua. Suasana di mahkamah ni memang hibur lah masa tu. Menangis-nangis lah si Kamarul ni. Kan? Hmm. Ha. Dia pun dia pun dia pun tak mengaku dia bunuh. Tapi ada satu fakta bang. Ha. ini yang uh, kes dalam kes jugalah. Sebelum dijatuhkan hukuman mati, Kamarul dihadapkan sekali lagi ke mahkamah atas tuduhan merogol seorang mangsa bawomo gandi bawomo. Oh, ha, masa tengah duk bicara bicara ni. ni ada satu lagi kes. Okey, bila poli pegang ni saya sesat Oh, ah, okay. ada betul -betul. lagi. Dan dia didapati bersalah dan dihukum penjara 15 tahun sebab apa semulalah. Hmm. Ah. Ha. So, sebelum dia jatuhkan hukuman mati ni, dia dah jatuhkan pula lah satu hukuman Kerana Hukuman merogol kan, eh? Jadi, masa tu suasana lah. Dia pun, Kamarul pun peluk anak dia, apa semua, kan, apa semua. Dan sudah tentu yang paling hibur adalah keluarga Juliana lah. Hmm. Sebab, terajis uh, sekali. Terajis sekali. Uh, kerana dia seorang anak yang baik, kan, eh. Uh, anak yang baik, tidak, pernah, tidak bersosial, apa semua, hmm. kan. Eh? Uh, memang polis ada interview habis, dia punya kawan-kawan. Juliana ni jenis macam mana? Jenis kelabing ke apa? Yalah polis terpaksa tanya. Betul. Kan ni ah eh? ha. adalah saya baca keluhan kawan-kawan dia bila polis tanya macam tu apa semua. Tapi kita pun faham. Hmm. Ha. polis nak letakkan profil yes. Juliana ni macam mana? Yeah. Ya. Ha. Ha. Jadi Berarti dia adalah mangsa yang innocent. Innocent, ha. kan? Get in trap. Hmm. Bayangkan dia, dia baru sambut birthday, potong kek pun belum. Hmm. Tapi sebab nak jumpa kawannya reunion dia ni. Hmm jumpa sekejap mula-mula kata nak jumpa seorang aja, tiba-tiba kata bawa boyfriend dah satu hal turun pula ke 7E tunggu kat sana lepas tu tak balik-balik sampailah mayat dia dijumpai dengan begitu kejamlah ha itulah kisah yang mungkin dia tak dia tak sebab tu mungkinlah ada banyak benda yang mungkin kes dia tak boleh orang nak recall sangat kan eh uh. tapi kalau tanya saya secara peribadi itu antara satu kes yang bagi saya sangat tragis lah. Ya, ya. Uh, apatah lagi dia punya perbicaraan dia penuh drama. Hmm. Penuh dramatik. Hmm. Kan eh? Apabila sepasang kekasih saling tuduh-menuduh. Hmm. Kan eh? Dengan bukti yang sangat perjal uh, lah. Perjal. Uh, uh, itulah bang pengakhirannya kisah tragedi pembunuhan adik Julia. Nyayat hati ya? Ya. Yeah. Hmm. Mohd Fuzi. Seribu-seribu? Oh alhamdulillah hmm. dia kita ramai orang. Hmm. Saya saya tak pernah tahu dia sebab. Yeah. <laughs> walaupun Aisha, saya ada saya, ada naik gambar saya dengan tuan-tuan. Ah. Saya yang duduk ah. dalam media dan pada waktu kes hmm. ni uh, berlaku saya ah, saya buat banyak buat dokumentari. Ya 2007 ah. ke FM eh. Ah, saya ISO. banyak ah, banyak okay. dokumentari jadi saya kurang ah. eyeball kepada hmm. crime kena okay, yeah, masa yeah. banyak berfikir ah. Alexander bukan Sukarno. Ya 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 ya. Tanya dia ah. kerana dia ada sebuah cerita yang mempunyai banyak pengajaran. Yeah, Soalan Ya, Samun. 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 Demi dia kaper tak ada duit. Okey. Ah. Ah. Ah, soalan yang baik. Ah, apakah motif? Motif sebenar Samun hmm. itu satu. Kemudian apabila ditanya, disiasat oleh polis, kenapa kau sanggup bunuh Juliana ni? Mereka menjawab. Ah, suspek pertama menjawab, kerana Juliana kenal saya. Hmm dan dikatakan dikatakan mangsa hmm. sempat juga bertanya kepada suspek kenapa kau nak bunuh aku ha. hmm. itu menurut kawan-kawan dia lah mungkin dia dapat sumber daripada polis ke apa kan eh kau masa nak curutlah eh? Ah kenapa lainan, lainan, kenapa kau nak bunuh ah, aku pasal apa kita, kau kita nak bunuh aku sekolah. kita kawan hmm. kan Lepas tu um, katanya keterangan kepada polis adalah ya kami terpaksa Uh, kami terpaksa bunuh dia kerana dia dia kenal Kalau lepas uh, of course lah lari yeah. pergi report uh, Nolena tak ada harapan untuk menamatkan dia. Abang lagi. tahu tak masa tu berapa berapa duit yang dia orang ambil daripada Juliana? RM20. Huh. Eh? Allah, dia pelajar. Dia pelajar duit. student. Tapi yang lepas dia guna kad tu dia pergi cucuk saya tak ingat lah tapi ketika sin tu dalam sin tu RM20 tunai yang ada tunai pada yang dia. ada RM20 tuan-tuan dengan handphone satu Sony Ericsson berapa umur Kamaru eh? Uh, 30 plus saya rasa. Okey, ha. Kamaru sangat dominatlah. lah. Yeah, Sudah berpengalaman. Ah. Yeah. Lah. Ha. Oleh kerana Norliana 22, Juliana 22, dia boleh yeah. play yeah. ball rolling. Ah. Ha. Okay. Sebagai so, seorang telah ber berkeluarga, dia, yeah. dia lebih, lebih ha. matang dalam permainan ah. Ha. Ha. Jadi masing-masing tuduh menuduh lah. Hmm. Itu yang best tu bila dia kata, rupanya dia sempat pula ugut family dia, family boy, girlfriend dia tu. punya hmm. rupanya konspirasi. Ha. lepas tu, dia pula kata bukan saya yang plan ni Julian hmm. Dengan Anwar sendiri yang plan nak duit tu apa sebut Dia jadi drama dalam drama dalam drama okay. Tetapi dia lebih pada penafian lah bang Penafian Mahkamah menganggap uh -huh. kata di no such thing yang boleh dibukti Bukan alibai Bukan uh -huh. Tak ada alibai kan eh? Yang lebih And then, menguatkan lagi pula Kamarul memang ada satu case roboh uh, Haa jadi uh -huh. By profiling Ya yeah. uh, Memang seorang yang ada criminal uh -huh. uh, profile uh -huh. Tapi kalau tolak tiga-tiga tu menurut kawan saya yang cover di mahkamah Suasana sangat ni lah. Bayangkan tiga tangisan daripada tiga keluarga. Hmm. Di dalam mahkamah. Keluarga mangsa. Keluarga mangsa. Keluarga ketuduh pertama. pertama. Keluarga tertuduh kedua. Jadi, pada yang tengok ni, kita sediakan Al-Fatihah lah. Hmm. Wanda Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. pasal tokoh-tokoh yang dirancang dekat keluarga ni ah dia dapat duit pusat tak? Duit, duit tebusan 20,000 tu dia yeah, kan. ya, bayar. Bayar? Aduh. ada keluarga Jelana ni no, orang Brunei tak sure lah hmm. tapi mana Fap Bapa dia memang hmm. apa maksudnya apa? pakatan tu berjaya eh? Maksudnya pakatan Noliana dengan Kamarul berjaya meyakinkan keluarga yang Noliana ni dicolek. Ha. Ah, ah, okay. Tapi menurut Noliana itu Kamarul yang plan. Ya lah ya lah. Ah, Kamaru suka pukul dia, suka apa kan? Dia berada di bawah cengkaman ah. Lah. ah. tapi Juliana pula Kamaru pula kata ini semua Juliana yang plan. Hmm. Juliana yang plan suruh suruh apa? Ah, minta tebusan daripada bapa dia sendiri apa semua. Okey, terima kasih tuan-tuan kalau tuan-tuan nak menghadiri sesi begini. Ah, saya akan hmm. conduct sesi begini hari Sabtu nanti. Hmm. Dengan kes-kes uh, Kenny Ong. Jadi, saudara hmm. nak tanya. Sekarang ni soalan kita nak uh, tanya dalam online. Kita tak ada banyak masa. Tapi, saudara hadir pada hari Sabtu. Syariah akan buka kes Kenny Ong yang teknikal. Dia ada banyak yang off-scene. Kita tak boleh nak scream dalam live. Berarti, saudara boleh hadir sesi bersama Syariah Abdul Qadir. Saya akan moderate sesi ni. Tentang sesi okay, hari ada, Sabtu. Ada ada juga. Boleh kita ambil satu lagi soalan ke apa? Hari, ha? Ya. Ya. Yeah. Sudah dengan dia mereka berdua telah pun digantung pada 2007? dan, 2007 ah dan Jul, Noliana antara mereka yang paling muda yang pernah menjalani hukuman gantunglah 22 tahun.